Saya baca tahiyat akhir terputus sebab batuk. Kena ulang semula tak dari awal? Bukan ulang dari awal, ulang yang terputus saja. Faham? At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna. Ulang assalamu alayna saja, bukan daripada at-tahiyyah. Faham? Macam Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal. Ihdina saja ulang, jangan bismillah semula. Faham? Bukan bismillah semula dah. Ihdina. Kenapa? Kerana ihdina itu tidak baca ada tengah. Turun daripada Jibril daripada langit tak ada tengah. Dia ihdinas siratal mustaqim. Faham? Wajib baca seperti mana turun daripada langit. Ada orang ngajar dia kata kalau kita batuk batal mayang. Salah tu. Ada tak? Batuk batal mayang. Siang orang. Dah dah batal. Faham? Batuk bukan sengaja. Perbuatan yang membatalkan semayang, perbuatan ikhtiar. Perbuatan manusia ada dua. Perbuatan ikhtiar, perbuatan iktirar. Ikhtiar yang kita boleh buat, itu yang membatalkan. Tengah-tengah semayang sengaja bercakap, batal. Tengah-tengah semayang sengaja batal.